Enggak. Memori penuh. Kada. Wuh. Iwu, mantap. Baru melempar. Wih. Oke. Jangan bosan dan jaga kita sana. Wow, strike, mantap. Lepas je. Strike. First strike. Jumbo. Mantap.
Mantap, strike. Mantap, strike. Come on, woo. Lihat dulu, Mang. Babo, mantap. Oh, lepas ya. Wow. Naik. Stop. Pas terkena. Strike. Wow. Mantap. Ini dia.